Hari ini Perdana Menteri, Menteri Keuangan melancar apa yang dipanggil sebagai ekonomi madani memperkasa rakyat. Antara perkara dalam ekonomi madani itu, Malaysia ingin menjadi negara peneraju ekonomi Asia. Dan kita kerajaan perpaduan inginkan supaya taraf hidup rakyat dan kualiti hidup rakyat makin meningkat. Itu dua tujuan utama. Tetapi dalam pecahan-pecahannya ada banyak pengumuman-pengumuman. Antaranya 10 juta rakyat Malaysia akan menerima e-dompet RM100 seorang dan jumlahnya RM1 bilion tak lama lagi. Yang di hadapan saya ini semua akan terima RM100 e-wallet ataupun e-dompet jumlah RM1 bilion. Kalau di sini ada pegawai kerajaan, pengumuman yang amat buah Perdana Menteri tadi, RM300 akan diberikan pada pegawai-pegawai dan juga penjawat awam. Kepada pesara, RM200 akan diberikan. Semuanya itu adalah sambungan-sambungan daripada payung rahmah, bakul rahmah, menu rahmah, insurans rahmah, e-belia rahmah, sumbangan tunai rahmah. Rahmah semuanya, tuan-tuan. Alhamdulillah. Sumbangan tunai rahmah ini jumlahnya lagi banyak. 8.4 juta rakyat Malaysia dapat RM8 bilion. Siapa-siapa yang ada anak 5 dan ke atas, pendapatan RM2,500 dan ke bawah, tahun ini diberi RM2,500. Siapa-siapa yang miskin tegar, ditambah RM600. RM2,500 campur RM600 jadi RM3,100. Sumbangan tunai yang paling besar dalam seluruh sejarah Malaysia ialah dalam zaman kerajaan perpaduan ini. Ini yang difikirkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Amat Berhormat Timbalan Menteri, menteri-menteri yang ada di hadapan kita ini, untuk membantu dalam fikiran mereka rakyat, rakyat, rakyat. Itu dalam fikiran mereka. Di hadapan saya di warna merah, bila saya sebut gelombang, sebut merah. Gelombang! Gelombang! Gelombang, gelombang, gelombang! Di hadapan saya ada warna biru. Merah dan biru kita bersama pada malam ini. Bila saya sebut gelombang, sebut biru. Gelombang! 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 Gelombang, gelombang, gelombang! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam menunggang isu agama dan orang Melayu, hari ini PAS menuduh kononnya UMNO tidak ada sumbangan terhadap Islam dalam negara ini. Hari ini saya nak beritahu saudara, sumbangan terbesar UMNO adalah dengan meletakkan di dalam Perlembagaan Persekutuan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan hak istimewa orang Melayu, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ini perjuangan UMNO. Apa lagi perjuangan kita? Kita lihat, UMNO lah yang telah menubuhkan JAKIM. UMNO lah yang telah menubuhkan Universiti Islam Antarabangsa. UMNO jugalah yang mewujudkan Mahkamah Syariah, Jabatan Wakaf Zakat dan Haji, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia atau Penyadin, Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM, Lembaga Tabung Haji, TV Al-Hijrah itu sendiri, Yayasan Wakaf Malaysia, Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia ataupun YAPIM, pengenalan subjek kafah ataupun fardu ain, membantu dari segi kewangan serta menyelaras sekolah agama kebangsaan. Dan jangan lupa, kerajaan yang diterajui UMNO lah yang telah memperuntukkan dari segi kewangan serta menyelaras pertamanya sekolah menengah kebangsaan agama, 60 biji buah sekolah. Sekolah agama bukan kebangsaan menengah, 180 biji sekolah. Sekolah agama bukan kerajaan rendah, 43 biji sekolah. Kita juga banyak menganjurkan majlis tilawah Al-Quran peringkat antarabangsa setiap tahun, pembiayaan kepada program-program Hufaz, menubuhkan institusi pengajian Islam seperti IBDAS, IKMAS, membangun aplikasi Smart Al-Quran, Smart Hadith, portal My Hadith, semuanya UMNO buat. Kita juga yang menyelaras sistem halal di Malaysia. Kita tak pernah menghalang penubuhan masjid. Ada 6,836 buah masjid ketika UMNO memerintah, tuan-tuan. Dan kita tidak pernah menghalang penubuhan surau madrasah. Ada 18,360 surau dan madrasah seluruh Malaysia zaman UMNO memerintah. Dan jangan lupa, kita meluluskan berpuluh ribu pertubuhan NGO berasaskan Islam seperti Angkatan Belia Islam Malaysia, GAMIS, MAPIM, PINTER, PKPIM dan lain-lain. Saya nak tanya, kalau nak kata PAS ini lebih Islam, lebih membela Islam, lebih membela Melayu, apa sumbangan PAS kepada negara kita? Apa yang PAS dah buat? Itu sebab saya nak beritahu saudara, selagi UMNO menjadi kerajaan ataupun sebahagian daripada kerajaan, tuan-tuan, nasib orang Melayu, nasib agama Islam akan tetap terus kami bela, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pastikan kita bagi tahu dengan semua pengundi kita, semua orang ramai, bahawa mengatakan bahawa jika pilihan raya negeri ini ada negeri-negeri yang kalah, kerajaan persekutuan akan tumbang, itu semua adalah pembohongan. Tidak ada kena-mena kerana dah ada dah, iaitu Akta Anti Lompat Parti. Tidak akan ada boleh mana-mana ahli parlimen di Negeri Sembilan ini, tidak ada mana-mana ahli Dewan Negara Negeri yang boleh melompat tanpa izin daripada parti
ataupun parti keluar secara en bloc. Jadi itu semua angan-angan kosong-kosong. Jadi saudara-saudara sekalian, untuk pengetahuan semua, kitalah satu-satunya negeri. Kekalkan rekod kita. Parlimen tidak ada satu pun wakil daripada Perikatan Nasional. Dewan Undangan Negeri tak ada satu pun wakil daripada Perikatan Nasional. Kekalkan rekod ini. Kekalkan rekod ini, kita berikan suatu mesej yang jelas kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa Negeri Sembilan adalah merupakan negeri fixed deposit Kerajaan Perpaduan Madani, dan inilah yang akan menjadi ransangan kepada Kerajaan Pusat untuk membantu kita di Negeri Sembilan, membantu Yang Amat Berhormat Menteri Besar nanti untuk membina kemajuan dan ekonomi Negeri Sembilan, untuk anak-anak muda kita, untuk masyarakat kita di Negeri Sembilan membangunkan ekonomi masing-masing dan wujudnya pekerjaan-pekerjaan yang banyak untuk dapat dinikmati oleh generasi muda kita. Saya ingin menjelaskan, ramai yang tahu saya lead untuk penyokong-penyokong bosku. Contohnya budak Hamzah ni, nama dia Syed Imran. Budak ni aku kenal sangat lah. Budak ni datang Najib memang marah budak ni. Dua isu. Yang bawa dia pergi jumpa Datuk Najib, itu saya lah. So, kita masih ingat lagi masa dia nak rapat dengan Datuk Najib. Dia bawa dia seorang kawan dia ni, bawa tailor. Dia nak ukur baju bosku. Kemudian apa yang terjadi, ukur-ukur dia. Baju yang dia bagi pada bosku tu, kain tu dicuri daripada jeka. Jadi kita tahulah macam mana marah dia Datuk Najib dengan budak ni kan, Syed Imran. Itu satu kes. Tak berakhir di situ. Dia punya kerja call orang ni. Bila kita buat satu program, orang tengah rancak buat vaksinasi dekat bawah, dekat bilangan di sini. Dia buat perjumpaan, penyokong-penyokong bosku. Perjumpaan dia tak dapat sambutan. Jadi apa dia buat? Dia pergi dekat orang yang beratur ramai-ramai ambil vaksin ni. Dia beritahu bosku nak datang kat atas tu dan akan bagi bantuan banjir. Saya ingat lagi masa tu orang tengah beratur untuk vaksin dan masa tu baru lepas banjir. Nasib baiklah bosku memang tak pergi program dia tu. Sebab kita datang perangai dia ni kan. Memang ramai orang datang dan orang-orang ni marah. Sebab tak ada. Apa yang dia janjikan nak bagi duit, tak ada. So komen-komen macam ni berlega sekarang ni. Dia ni memang rapat dengan Hamzah. So kita kena tahu. Dan hari ni bila masa pula kita yang menyokong Datuk Seri Najib ni melantik dia untuk ni, dia mengaku dia lead penyokong-penyokong Datuk Seri Najib. Dan dia kata penyokong Datuk Seri Najib 300 ribu lah. Dia Datuk Seri Najib ni cikai ke 300 ribu. This is total bullshit. Penyokong Datuk Seri Najib kalau tengok kat Facebook pun 4 juta lebih lah. So dia merendahkan Datuk Najib lagi. Dia kena faham tau, bila orang tu dah masuk dalam nak keluar dari sana. Itu sebab bingai-bingai aku ayo macam Syed Imran. Jangan pandai guna nama Datuk Najib. Saya nak beritahu masalah dia, dia boleh suruh penyokong Datuk Najib ni untuk undi Perikatan Nasional. Tak kebangang dia namanya. Yang menyumbat Datuk Najib ni dimulakan oleh Mahathir. Muhyiddin ni barua kepada Mahathir. Sama je semua tu. So, how can you trust this kind of people? Itulah sebenarnya saya nak beritahu. Yes. Kalau misalnya rakyat Malaysia ni menang, dia orang akan percaya dekat Syed Imran budak Hamzah ni lebih daripada anak Datuk Seri Najib sendiri. Ini masalah dia. Cuma pakai otak yang orang. Saya pergi jumpa Datuk Najib pun, Datuk Najib tak pernah pun cakap suruh lawan kerajaan sedia ni. Tiba-tiba ada tahu Mahmat Tokang mana ni nak berlakon jadi juru cakap kepada Datuk Najib. Tapi masalah rakyat Malaysia ni ramai yang tak tahu. Ada juga rakyat Malaysia ni yang percaya Domo tu dengan Datuk Najib. Padahal ketika dia dengan Hamzah pun, dia dah tiba Datuk Najib ni. Masa dia esko pemuda UMNO pun, dia tiba Datuk Najib. Saya pun sendiri tu nak tambah sikit. Kita pun walaupun saya tidaklah sebagai individu yang rapat dengan bosku kita ni, sebagai orang yang sentiasa memahami beliau turut mendoakan, sebab saya ingat kes Datuk Najib ni satu je yang paling penting adalah tu keadilan yang sebenarnya. Sebab apa? Kita tengok macam mana Datuk Najib tu disumbat dalam jara tu, maknanya sampai ketua hakim tu tak bagi peluang untuk ada peguam dia untuk mewakili perayu dan sebagainya. Itu nampak pelik. Itu nampak janggal. Justice hari is justice denied. Yeah. Lepas itu yang paling penting, logik dia tak nampak. Bagi PN menang, Datuk Najib boleh keluar. Kalau PN menang lagi lama lah Datuk Najib dalam. Itu realiti lah. Tapi tak tahulah kadang-kadang manusia ni dah tidak berfikir menggunakan otak. Mereka hanya bertindak mengikut emosi. To be fair, saya ingat daripada segi kita sebagai orang yang tengok Datuk Najib ni macam mana. Saya ingat Datuk Najib pun dia tak nak dia di apa bebaskan begitu saja, tetapi Datuk Najib ni dia nak. Ya, dia minta sekali dia diberikan keadilan. Tak apalah kita tengok. Kita tengok nanti kalau betul dia ahli parti, kita boleh buat laporan kepada jawatan kuasa di sebelah parti. Sebab dia terang-terang telah menyeru supaya menyokong-menyokong Datuk Seri Najib untuk sokong Perikatan Nasional. Dia nak cerita ni lah kepercayaan, tak apalah. Tetapi bila dia cerita suruh orang sokong Perikatan Nasional, itu jelas telah melanggar anisnya. Jadi hari ini, Alhamdulillah, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa inisiatif rahmah yang dicetuskan oleh Datuk Seri Salahuddin Ayub ini akan diteruskan. Saya nampak benda ini inisiatif yang sangat baik. Satu inisiatif yang diilhamkan oleh Allahyarham dengan tujuan yang satu, iaitu kita tidak mahu lagi ada rakyat Malaysia yang kelaparan. Kerana dengan adanya menu rahmah ini, saudara, menu yang tidak mewah tetapi menu yang mampu dibiayai oleh golongan-golongan the B40, malah mahasiswa-mahasiswa
Kita tahu bahawa rata-rata yang amat bersyukur dengan kewujudan Menu Rahmat ini ialah mahasiswa-mahasiswa universiti yang sebelum ini berikat perut kerana kos sara hidup yang tinggi, perbelanjaan kalau makan luar ni tinggi. Tetapi dengan menu serendah RM5, sesedara ianya meringankan beban rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Dan salah satu matlamat arwah ni ialah supaya tidak ada lagi rakyat Malaysia yang kelaparan bila ada Menu Rahmah dengan harga yang murah. Jadi kita doakan semoga menu ini diteruskan. Dah lebih 15,000 orang kedai-kedai outlet yang telah menyertai inisiatif Menu Rahmah ni. Maidin pun cakap mereka akan teruskan. Dia sebut sampai teruskan sampai ke akhir hayat dia. Kita harap pengusaha-pengusaha yang lain pun dapat meneruskan inisiatif yang terpuji yang dibuat oleh sahabat kita Allahyarham Datuk Seri Saluddin Ayub, insyaAllah. Kita ambil kesempatan untuk sedekahkan Al-Fatihah kepada Allahyarham Yang Berhormat Datuk Seri Saluddin Ayub. Al-Fatihah.